Export Import Bank of Malaysia Berhad Exim Bank memperkenalkan program pembiayaan Go Export Financing GEFP bagi memperkasakan segmen ekspor negara dalam kalangan industri terutamanya perusahaan kecil dan sederhana PKS. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Exim Bank Arshad Ismail berkata sebanyak RM500 juta ringgit disediakan di bawah GEFP kepada PKS dan perniagaan lain yang ingin mengembang dan meningkatkan kapasiti ekspor mereka. Katanya dilihat sebagai pemangkin kepada perniagaan, program pembiayaan ini akan membolehkan PKS dan pelanggan korporat mengembangkan perniagaan, mendapatkan dana untuk keperluan aliran tunai atau berkembang dalam teknologi hijau serta sektor teknologi lain. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian program pembiayaan Go Export Financing GEFP di Kuala Lumpur pada Isnin. Majlis dirasmikan oleh Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI, Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz.